Warna Wani. Tengok nasi mas puas. Ya. Dah start lah. Okay. Hi guys. Balik. Hi guys. Ah, ni Saleh. Saleh. Ni Saleh. Saleh kan. Dia merajuk sebab hari tu punya vlog dia tak ada kat dalam. Cepat lah. Tunjuklah muka. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Aku Saleh. Aku hot. Dasar ni. Aku tak tahu cakap apa lah. Yeah. Tapi dia nak 5 minit. Cepat lah. Sabar lah. Jangan macam tu pun. Tu je? Tu je? Serius lah. Ni Zak. Hai Zak. Hari tu Zak. Hari tu Zak ada. Hari tu Zak ada kat dalam vlog kan? Dia jealous. Underscore Arsaleh follow banyak. Aku tak accept lah. Follow je. Bapak macam follow request 1000. Wah, nak apa? Bapak follow. Hai, anda bersama saya Wani Carey di dalam rancangan Go Curriculum. Kita dah habis kelas. Lepas tu kita orang macam tersalah nak turun tangga. Tangga kita balik belah sana. Dan kita pergi belah sini. Lepas tu ada orang tu menari gempak gila. Korang kena tengok. Nampak tak lelaki tu? Nampak tak lelaki tu? Okay. Nampak tapi blur gegar. Jadi student Messi sangat berbakat dia. Di mana dia mempunyai confidence yang sangat tinggi untuk menari di khalayak ramai. Eh, cantiklah kamera ni, nak belilah. Eh, cantiklah kamera ni. Okay. So, dah. Tu Wanila vlog ah. So, sekarang ni Kina dengan Rora nak pergi ICP punya fun fair. So, Kina sebenarnya tak nak vlog tau hari ni. Tapi saya tiba-tiba ada mu nak vlog tadi. So, Kisina start je lah vlog. Tapi lambat lah. Dalam pukul 5.30. Okay. Hello. So, sekarang kita orang tengah tunggu member kita orang. Krishan nama dia. Dengan May. Sebab nak ambil Din. Okay, rumah aku lah. Nak pergi ICT. Bye. Ini lah. Buat muka sini. Alah, tak nampak. Gelang. Okay, so sekarang kita nak pergi kereta Denol. Eh, Wani kat situ lah. Wani. Wani. Duduk dengan rumah kau. Yeah. Eh, lighting. Kenapa terang sangat? Eh, cantiknya gitu. Oh, of course. Yes, we are wearing white and pink today. Lol. Malas, tidur nak pergi. Bye. Rasa macam ada program ya. Oh my god. Macam sumbang dia. Oh, ya dok. Kat sini ramai orang sapok, you know? Sapok. So, okay. Mari kita. Apa kau? It's a very dog hot. Baru dah Zainal boleh suara. So nampak tak? Okay. Ni MSU punya parking punya spot. Nampak tak? Korang boleh nampak perempuan-perempuan berjalan. Macam model. Kau dah pandang sini mati aku. And then itulah. Perempuan kat sini cantik-cantik tau. So you guys kalau laki nak try boleh lah. Kalau handsome ni je lah general je. Eh tak nak terlalu cahaya nur ya. Cahaya Nur. Cahaya Nur. Oh, gitu. Oh. So, ada mak ada berboga lah. Ada mak. Sikit. Hey. Okay. So, sekarang kita nak pergi IC. TA tu Kishran. Sumpah dia dekat situ je. Kishran. Kelakar sangat. Okay. Free drinks at the festival. Are you okay with that, sir? Yes.
Slow down, Nika. Slow down. Cici, ada simpang dua masuk kiri. Turn left. Weh, buang bodoh. Kau jangan masuk itu bodoh. Ada gajah. Ni bumper kau. Macam ni je kan. Tak apa? Tak nak lah hantu. Aku dah cakap aku tak nak rumah hantu. Space walk. Tapi kalau korang nak rumah hantu, 3D. Kalau korang nak rumah hantu, korang masuklah. Nah, bawa kamera aku. Diorang kat mana? Diorang jam. Dia nak pergi satu tempat ni, lawa gila. Sumpah gila lawa. Free je. Promote. Ni lava. Lava yang dah pecah. And then... Apa Fee buat? We're on our way. Serius lah. Zainal! Jom! Terbang sekali, pergi mana dong? Okay. Fighting! Terbang! Terbang! Terbang, Zainal! Terbang! Oh, tu... Hah? Itulah, itulah! Tak bergerak pun? Tak bergerak pun? Jangan. Dia orang kecam kau sini. Haa dah. Ya. Kecam je korang kan. Tak ada kerja lain eh. Hari tu ada bunga tau kat sini. Dia orang nak buang. Oh, bunga-bunga yang bunga tu. Haa, dia orang nak buang ni. Kat sini ke? Kenapa lah dia orang cabut? Sebab ramai. Cap baring eh? Tengok view guys. Cantik tu. Ada ni jelek-jelek. Asal dia tersorok? Oh ya, tu. Captain America. Haa, kenapa dia tersorok eh? Yang tahu je tahu. Wah, macam tu eh. Yang tahu je tahu apa? YTJT. Yang tahu je tahu. Hashtag YTJT. YTJT. So we have Captain America. We have Spider-Man. Spider-Man. We have that, I don't know what to call that. Like Thanos, eh? Iron Man, eh? Nak ambil gambar Captain America. Tengok Dean. Ya Allah, aku... Cam. Aku tak boleh. Allah. Cam. Ya. Weh, Captain dah tunggu. Hai. Alamak, tak nampak. Pusing. Hai. Cap dah tua? Cam. Oh my god. Hai, Mir. Hai. Okay, jom. So, sekarang Kisana nak ambil gambar dengan Spider-Man. Mana Jenol? Hashtag Jenol hilang guys. Guys, Jenol hilang. Mana Jenol? Oh Jenol! Bodoh gambar ni. Cuba zoom. Ni lah. Oh. American, I don't know why. Macam nak mati dah. Kita nak buat video. Weh, kita nak buat video. Dia kata nak balik cepat lah. Haa lah. Okay, jom.
by Avengers Park. Okay, right now we are at the Avengers Park. Wait. She's so pretty and I'm so handsome. We should be together. Oh. Because you're so attractive. Ni Din, korang nak tengok muka Din tak pakai mask kan? Tahu ah, my face dia macam breakout. So I still macam tengah insecure. Tak ada, I bukan jenis yang macam insecure. Macam rasa malu sikit ke? Bukanlah, dia macam sebab nanti rosakkan vlog. Oh, taklah. Muka aku pun break up dulu. Guys, muka Kisina pun break up kan dulu. Lepas tu korang semua kecam macam orang lah. Anak orang, eh, macam orang dah kahwin lah semua kan. So kiranya Din dah kahwin ke? Dah. Weh tu laju gila. Yelah weh yang laju tu. Bapa kah lagi best? Bapa kah semua orang nak naik? Tak siap aku. Tapi aku tak naik sebab kau. Kau yang tak naik. Tak naik semua. Weh aku broke AF bro. Duit tak masuk lagi ke? Ha? Duit tak masuk lagi. Duit dah masuk tapi cash tak ada. Aku buat kau ada. Weh Zaino. Tiba-tiba Zaino nak belanja. Tiba-tiba Zaino jadi anak sultan lagi. Zaino nak belanja Kisina bang. Bukan sebab Zaino nak langgar Kisina guys. So, apa ajar kan? Zaino ada duit sebab parking free. Parking free? Parking free. Beli tiket kat mana? Kat dekat. Oh, jom. Krishan naik dengan Mi'il. Korang pilih lah nak ambil ride apa? You bro. Weh, dia bro. Yang dumb. Yang dumb. Yang man bro. Yang dumb. Dia nak naik benda nama tu weh. No. Eh, kau tak boleh guna kad. Kau kau rekod pun. Make us proud. Rekod lah. Okay, make us proud. Okay. Okay. Okay, so kita nak beli tiket. Okay. We are going to ride the space walk. Wee. We're going to talk. Okay, so sekarang ni kita orang tengah nak jalan. Kita Kisina dah buat Kisina punya dengan Kisina. Kisina tak nak main bapakah bodoh. Bapakah bodoh? Guys, dia panggil bapakah Kisina bodoh. Bapakah bodoh ke Kisina yang bodoh? Tak, siapa-siapa je. Okay, so sekarang ni kita orang nak pergi sana. Sakit hati betul. Let's go bumper tak car. Tak nak lah bumper car. Kisina tak reti. Tak, betul-betul lagi aku boleh lepak. Tak boleh, nanti kepala otak. Please. Wait, terkejut aku. Juna bumper car. Kisina, jom. Kisina tak nak bumper car. No. You need to. Tak, sebab aku last main masa genting tau. Lepas tu aku jadi video tau. Tak, sebab I don't care. Sebab tu dekat genting. Sebab aku macam orang langgar aku. Genting is genting. Dia macam apa ni dekat Vegas cakap. Sebab genting, kau makan. What happened in Vegas? Stay in Vegas. So, what happened in genting? Stay in genting. Guys, tengok. Din memaksa. I don't even care. Apa Din care? I don't care. Apa? I don't care. Tu ke? Okay. Habis aku nak cakap ni? Cakap lah, saya nak main benda tu. Hanya mimpi saja. Pok ya, weh aku bagi makan ke tak dia? Tak, dia dah mati dah. Okay. Hello guys, so we're going to play hamster ball. I don't know, hamster ball? Tak, aku main ball. Hamster ball? Nak main? Nak main? Din dengan Zainul tengah nak naik hamster ball. Okay, macam disco aku tengok korang. My bad. Bodoh. Ingat pening bodoh. Weh, dengan lampu-lampu ni kau tak pening ke? Weh. Nah. Siapa bawa? Aku bawa dulu. Pegang. Kau lah, aku yang cakap. Pegang lah. Eh, aku cakap first. Lepas tu? Kau pegang macam ni je lah. Nah, pegang macam ni. Cepat. Wish. Kaki dalam. Oh, kaki dalam. Macam mana ke depan weh? Tolak je. Tolak je.
Daniel, tak ada budak. So my in example, I love riding this ball. Love riding this ball, but at the same time I'm scared. I'm this. About adjective. Dah. Adjective tak. Means we describe. Balak datang balik lah. We describe what? The... Hey, pening bodoh ni. Bodoh lah kau. Hey. Oh my god, I'm so excited. Tapi English kan? Yeah. English stupid lah you. So dorang at the end dapat juga memaksa Kisna naik bumper car. Tapi Kisna tak drive, Kisna duduk sebelah. Tak drive. Tak drive. Tapi kereta lain-lain lah. Itu kereta sama. Okay. Aku nak warna pink. Tiba kan? Merah, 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 merah punya. Kau sebab tak ada putih? Ada dulu. Kau nampak tadi? Ada tak? Louis, say hi to Louis. Ada. So, kita orang dekat dalam bumper car punya section sekarang. Ni aku punya. Kau punya lagi satu? Ya, ada. Ada lagi satu. Oh, ya, ya. Dekat mail lah. Kenapa dia reverse? Aku nampak poop jatuh. Lepas tu? Tempat kelas. Chill lah. Kau dekat kereta je. Bawa berapa ringgit. So akhirnya kita dah habis main bumper car. Kondin crack sikit lah. Sikit. Zainul. Zainul langgar orang best eh tadi. Zaman masih selamat. Zaman masih selamat. Selamat. Yeah. Dah diorang. Diorang langgar. Lepas tu Louis jatuh. Kata bang pekar, kau yang ajak aku main kan? Siapa yang langgar kau? Ya, aku tak expect all Louis jatuh. Siapa yang langgar dia? Fee tekan minyak, Kisina yang bawa. Kita apa? Teammate. Ya, yeah, teamwork. Teamwork, teammate pula. Teamwork. Ha, kau cabut lah. Weh, dia cabut. Weh, kenapa kau cabut? Buktikan yang ini adalah table glass. Bukan screen. Pasu? Dia curang. Bila buka, dia buka table glass. Nice. Kau nak beli ke? Kau kata kau nak beli? Tak ada mood. Tak ada mood.
This is my tempered glass because of bumper car. Memories lah. Girlfriend tengah rumah cakap. Hahaha. Ini asyik tim dah lari terjadi. Louis still virgin.